Solihin, kau kemana Solihin? Ada di sini, belakang. Oh, aduh. Kepala ku terantuk. Allah Akbar, anak siapa ni? Allah. Ni burung saya, nama dia Zaka. Datuk, kenapa Datuk hitam? Macam real life. Babi. Anjing. Lah, solat dah ke? Sudah hari yang kedua. Oi. Bangun-bangun masih malam. Apa ni? Syamsul, Solihin, kau jangan buat macam tu kat aku. Jom saya pari je. Besok tidur. Oi, itu siapa Zainul? Zainul. Ni Ahmad. Zainul, kau ke mana Zainul? Tolong aku, tolong ambil aku. Datuk, tolong saya Datuk. I'm coming for you. Solihin, Ahmad, kita pergi tolong Zainul lah. Ahmad datang. Oh, mak. Zainul, last time aku tengok, semalam aku tengok kau lain rupa. Asal kau dah terus. Uish. Memang ni cover. Datuk, karakter sama Datuk. Ya ke? Saya memang macam ni, loyal. Wow, ini apa tu? Lahnat. What the hell? Apa benda Zal? Pancuk aku mati Zal. Aku punya kapak terbakar ni, kenapa? Kukukukuk. Oh, dah bangun. Dah pagi dah. Bunyi ayam tu real sangat kan? Real betul. Okay, mengikutkan kepala penyu ni, dia suruh kita pergi gua. Asal pun kepala penyu macam pituk siya. Dia macam terkeluar situ kan. Jangan banyak. Jangan banyak. Woi, Ahmad, kau buat apa dekat kepala pituk tu? Ambil berkat. Okay. Ambil berkat. Ni siapa je Okay, kita kena masuk gua. Kita kena cari masuk je lah. Ini tak patut jadi Datuk. Makanan tak ada babi. Kau ingatkan Datuk kena buat kerja ke? Korang yang kena buat kerja. Aku duduk sini melepet. Isap okok. Betul. Datuk suka isap pituk. Haha. Pituk. Botong. Kenapa banyak nama kan? Pituk kat dia bagi nama. Pelik. Panggil lah. Kepala. Panggil lah kopek. Yang banyak-banyak pandai. Woi, siapa ikan besar ni? Ada ikan besar. Bisa. Malay. Woi. Kapak aku mana kapak aku? Aku nak pukul dengan ni. Pukul lah Pizzol. Aku nak pukul dengan perik aku. Aku dengar soundtrack Sharp. Ada ikan jerung. Oh, ikan jerung besar weh. Botak ikan jerung. Baling. Tengok dia. Kejar. Pancah kepala dia. Hit me baby one more time. Oh, fucker anjing. Kau suruh hit you baby one more time. I'm your baby. Hey, call me baby. Korang semua sudah ready ke untuk masuk gua? Jom. Boleh jom. Jom, kita cari gua, jom. Wih, Fari belakang kau bodoh. Wow! Singa. Pergi. Pala otak kau. Wih, kalau mak aku call ni memang aku salahkan kau orang je. Pergi serius di belakang kau. Pada tengok kau. Oh, batu ni mesti suspicious, batu suspicious. Nope. Mesti ada gua. Where does it look like make bite crack? Wah, aku takut wujud. Oh, apa tu? Ni namanya air terjun Faris. Tapi gelap. Bapak gelap pitch black sial. Macam iman. Babi dah agak dah. Aku dah agak. Di suatu malam ini. What the fuck? Babi mana sial? Yes. Yeah. Siapa nak masuk dulu? Okey, bisa masuk dulu. Gerak. Alang-alang kau nak mati. Semua masuk dulu. Ketuk Ramadan. Hello. Aku paling benci binatang yang kecil-kecil dulu. Aku paling benci binatang yang kecil-kecil.
Okay. Hello, Assalamualaikum. Weh, Man. Mamat ni tengah tengok apa, Man? Botol itu. Ya, Oh, ada laptop tengok. Tepi. Ada laptop tepi ni. Jom, aku nak tengok je. Apa dia tengok? Haa. Wow. Man. Sini. Bawah dulu ni. Depan ni. Ada satu, dua. Ah, dia menatang yang paling baby tu. Oh, he's coming. Bye. Reaction is coming. Dan. Eh, leh, jom lah. Woi, cepat sikit. Yo. Kau nak lawan ke apa? Tak, aku nak balik. Bunyi member kopi, sial. Bodoh, kau nak cakap naik tapi... Oi! Kau buat apa tu? Jap. Mamai, kejap. I know what I'm doing. Bayang nama. Tu apa benda bodoh? Sotong tu. Oi! Mari sini. Tak payah bodoh pisul. Pisul janganlah. Oh bodoh. Wei, aku tak tahu. Wei, bang. Aku tengah crafting gila. Bupal lah mampu tak mampu. Ini aku tembak. Bawa kita. Macam ada dulu. Kepala otak semua ada. Turun. Dia terbakar, dia tengah terbakar. Ah fuck it, I'm just gonna fucking fire it. Are you sure? Dia tengah stuck. Korang boleh pergi. Go. Mana malaklah. Depan hitam tu. Terbakar rentong. Go for Narnia. Alamak, dia dah bebas. Dia dah free. Pukul. Banzai. Narnia. Pukul dia. Aduh. I'm dead. Mati terus. Oh no. I'm dead. Terbakar. Jap, Farid, pisau, sabar jap. Eh, aku nak mati tu. Ya. Dia pukul kau tu, pisau. Ah, elok tu. Banzai. Ayuh rakan-rakan. Maju. Ambil, so makan mat. Game aku lag. Racun tag, sponsor aku, please. guys, ada wanita di sini ya. Kau sabar jap. False alarm, laki. Bodoh. Ada dia punya kacang dekat situ. Kacang. Tak boleh. Menyelam. Ya, air dia clear saja. Cantik tu. Cakap kerabi tu. Itulah. Kerabi ada apa? Titik. Ramai sajat tu. Oh, tu lagi best. Yes. Welcome semua. Eh, PC tu. PC kau tu. Tak dia tu, racun tag tu. Racun tag eh? Racun tag. Wei, ini kan PC gila. Oh, hello brother. I love tulis. I love Miles. Jalan sini, jalan sini. Miles. Amiro dah jus macam ah. Yes. Ini kena ada ni. Jalan exit. Dia ni tu. Alhamdulillah. Ada play banyak. Dynamite. Korang, ini bukan exit tu. Kau nampak kita kat mana? Oh, good lah. Shit. Eh, aku masuk balik. Selit. Kau masuk balik, semua enemy dalam tu respawn. What? Ya. Game aku lag, racun tag. Tak payah jerit racun tag. Lag teruk je. Aku takut dia block kau lah. Assalamualaikum racun tag. Tak apa kalau racun tag tak boleh, ideal tag ada lagi. Weh, asal slow gila game aku ni. Racun tag, ideal tag, Dota tag, semua PC tag, tag. Why? Itu nak juga. Oh, tu paling nak tu. Well, nampaknya siri The Forest tamat begitu saja. Adakah Dato' Bandar dan kawan-kawannya akan sambung? Tu tak tahu. Kalau nak sambung DM Racun Tech atau ID Tech sebagai sponsor. Aduh.
bola. Beat dah habis dengan setup. Jangan lupa tekan like, share and go subscribe. Help me keep it number new vids and the vibe. To the top we go to the drive. Stop a man, he don't want it. Post the vid, he done did it. Every day he won't quit. Stay right there, I'm gon' spit. Every day means be lit. Ayy, start right there, ain't gon' die. Happiness is all the gift he gon' buy. Don't say a thing until he gon' fly. Don't miss a vid. And bro, please don't cry.